Hai guys, welcome back to my channel dan assalamualaikum. Dalam video kali ini, Im akan kongsikan macam mana kita dapatkan duit raya daripada ZCT. Pertama sekali, kalau korang belum ada akaun ZCT, korang boleh tekan link dekat bahagian description untuk daftar. Ataupun korang boleh terus download aplikasi ZCT. Kalau korang baru daftar, korang boleh dapatkan RM10 secara percuma. Korang akan dapatkan RM5 Z Rebate All Merchant, RM3 Z Rebate Bill Payment dan 200 Reward Point. Total semua, korang akan dapat RM10. Kalau korang dah dapatkan Extra Voucher, korang kena verify akaun ZCT korang dan korang akan dapat RM3 Z Rebate E-Voucher. Sekarang, Im akan tunjukkan macam mana kita dah dapatkan duit raya daripada ZCT. Mula-mula sekali, korang kena pergi dekat bahagian Home. Lepas tu, dekat bahagian atas tu, korang scroll sampai korang jumpa Z Duit Raya dan korang tekan dekat situ. Okey, untuk duit raya ni, dia akan bagi secara random. Maksimum duit raya yang korang boleh dapat ialah sebanyak RM99.99. Untuk claim duit raya ni, korang tekan dekat perkataan here. Lepas tu, korang tekan je dekat skrin phone korang dan korang akan dapat duit raya. Duit raya yang korang dapat ni, korang boleh gunakan untuk bill payment, retail merchant dan e-voucher. Apa yang menarik dalam app ni, korang juga boleh beli voucher Shopee dengan harga yang murah. Untuk voucher Shopee RM50, korang hanya perlu bayar RM45 saja. Selain daripada tu, korang juga boleh beli voucher lain macam voucher Lazada, T-Life dan Grab. Kalau korang main game, korang juga boleh beli Steam Wallet dan Razer Gold dengan harga yang lebih murah daripada biasa.